Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Bersama kita merafak kesyukuran yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah, dengan perkenan Allah, kita bersama-sama sudah pun melalui Ramadan dan tak terasa begitu cepat masa berlalu. Kita sudah sampai pada 10 Syawal pada hari ini, bermakna kita sudah meninggalkan Ramadan 10 hari. Kita masuk pada bulan Syawal. Maka tentu ada beberapa perkara yang harus kita jaga supaya Ramadan yang kita lalui bersama tidak menjadi sebuah kenangan kosong yang tidak memberikan apa-apa kesan ataupun manfaat kepada kita. Hari ini insya-Allah kita akan mulakan sesi Ulumul Quran. Ulumul Quran pagi hari ini sebagai pembuka kuliah umum. Maka tajuk yang akan kita bahaskan insya-Allah pada hari ini adalah What Next After Ramadan, ataupun apa kemudiannya sesudah Ramadan. Baik. Kita akan hubung kaitkan ia dengan Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Baik. Dalam satu perkataan, salah seorang ulama sunnah, beliau berpesan kepada kita, kunu ibadallah wa la takunu ibadur Ramadan. Kunu ibadallah, kunu ibadallah wa la takunu ibadun lirramadan. Ibad lirramadan. Jadilah kamu sekalian hamba-hamba Allah. Jadilah kamu sekalian hamba-hamba Allah. Dan janganlah kamu menjadi hamba-hamba Ramadan. Jadilah kamu hamba-hamba Allah. Dan jangan kamu menjadi hamba-hamba Ramadan. Hamba Allah adalah mereka orang-orang yang ikhlas, mengerjakan ibadah semata-mata mengharap ridha Allah. Mereka tidak perlu menunggu waktu, tidak perlu menunggu masa ataupun tempat. Apabila diperintahkan beribadah, maka mereka sentiasa mengerjakan perintah Allah dalam apa jua keadaan. Entah itu dalam bulan Ramadan ataupun luar Ramadan. Tidak salah apabila seseorang itu menambah giat ibadahnya ketika Ramadan. Tetapi adalah sesuatu yang sangat disayangkan apabila kita hanya bersungguh-sungguh beribadah ketika Ramadan sahaja. Seakan-akan bila habis Ramadan, maka hilanglah keindahan ibadah di luar Ramadan. Tuan-tuan, puan-puan, ikhwan, akhwat sekalian yang dirahmati Allah, ingat, Ramadan hanyalah merupakan kem latihan. Ya, kem latihan. Istilahnya kalau tentera itu, di dalam kem latihan, mereka tak bersungguh-sungguh berperang. Mereka dilatih untuk berperang. Mereka belum sungguh-sungguh berperang. Mereka dilatih bagaimana untuk terjun ke medan peperangan yang sebenar. Bulan Ramadan adalah bulan di mana kita dilatih oleh Allah. Dilatih kesabarannya, dilatih keikhlasannya, dilatih tawakalnya. Ada 3 perkara kita dilatih oleh Allah dalam bulan Ramadan. Dilatih kesabarannya, dilatih keikhlasan, dan dilatih kita tawakalnya kepada Allah. Yang namanya bulan latihan, yang namanya kem latihan, maka muallim mengatakan tadi, yang kita hadapi adalah diri kita sendiri. Yang real war, yang perang sebenar justru adalah 11 bulan selepas Ramadan.
Masuk kita bulan Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumadah Tsaniyah, Rajab, Sya'ban. 11 bulan kehadapan ini yang menentukan adakah Ramadan kita tahun ini successful, ya, berjaya ataupun fail ataupun gagal. Sehingga muallif pernah menyatakan dahulu, apabila ada orang rajin beribadah ketika Ramadan, kita kata itu perkara biasa. Kenapa? Ramadan. Tetapi apabila ada orang yang masih lagi dapat meneruskan kekuatan ibadahnya di luar Ramadan, maka kita kata ini orang yang luar biasa. Ada orang yang sanggup tiap malam bangun ketika Ramadan bertahajud, itu biasa. Kenapa? Ramadan. Tapi apabila dia boleh meneruskan solat malamnya di luar Ramadan, itu luar biasa. Ada orang yang sabar ketika Ramadan, itu perkara biasa. Tetapi dia masih lagi dapat bersabar di luar Ramadan, maka itu orang yang luar biasa. Ada orang yang rajin bersedekah ketika Ramadan, itu biasa. Kenapa? Ramadan. Tetapi dia masih dapat menjadi orang yang pemurah di luar Ramadan, maka itulah orang yang luar biasa. Maka tentu tuan-tuan, puan-puan, kita tak mahu menjadi orang yang ordinary sahaja. Orang yang biasa-biasa sahaja. Inilah masanya kita untuk membuktikan kepada Allah, kita adalah hamba Allah yang extraordinary. Hamba Allah yang luar biasa. Jangan mahu menjadi hamba yang biasa-biasa saja. Ketika Ramadan dia rajin salat duha, itu biasa. Ramadan salat duha itu biasa. Bukan perkara yang pelik. Tetapi apabila tuan-tuan, puan-puan di luar Ramadan masih mengekalkan duha, Allahu Akbar, itu luar biasa. Extraordinary people. Orang yang luar biasa. Maka sekali lagi mu'alim menyeru diri mu'alim sendiri dan kita semua, jom, jangan mahu menjadi hamba yang biasa-biasa. Jadilah hamba Allah yang luar biasa. Maknanya apa? Semua aktiviti yang sudah kita lakukan di sepanjang Ramadan, itu pun di luar Ramadan, kita teruskan. Yang mana-mana yang dapat kita kerjakan, kita teruskan. Tetapi yang tak bolehlah, macam tarawih tak bolehlah kita nak teruskan. Ya, cukup kita menggantinya dengan qiyamul lail. Ini qiyamul lail. Maknanya kalau ada nak buat tarawih juga itu terlajak pandai lah. Ya, terlebih pula melebihi sunnah Rasul. Maknanya apa yang boleh kita buat meneruskan, tapi sebenarnya bagi mu'alim, ya, lebih penting dari sekadar ibadahnya adalah apa? Nah, ini tajuk kita pagi hari. What next after Ramadan? Apa yang kita lakukan? Apa tugas kita? What should we do selepas Ramadan? Sebenarnya, mungkin dalam sesi kelas yang lain, muallim pernah menyebutkan tajuk ini, tapi tak apa, kita mengulang kaji sedikit. Sebenarnya homework kita, kerja rumah kita sudah ada di dalam surah Al-Baqarah 183. Sudah ada. Dalam perintah ayat yang menjadi asas difardukannya puasa Ramadan, itu sudah ada. Kalau pada pertemuan yang terakhir dalam sesi Ulumul Quran, muallim ingat lagi tajuknya adalah 3 poin utama, ya, 3 poin utama di dalam Ramadan. Yang pertama, iman. Yang kedua, siam. Yang ketiga, takwa. Kan? Maka sekarang di hujung ayat itu sebenarnya tersirat. Ya, tersirat, bukan tersurat. Tersirat. Maksud daripada perintah Allah yang sifatnya sebagai kerja rumah kita. Kat mana tu mu'alim pada perkataan tattaqun,
la'allakum tattaqun. Perkataan tattaqun itu dalam bentuk verb, kata kerja. Bukan dalam bentuk kata adjektif, kata sifat. Perhatikan, kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Bukan la'allakum muttaqun. Muttaqun orang-orang yang bertakwa. Atau muttaqin orang-orang yang bertakwa, orang-orang bertakwa, adjektif kata sifat. Seperti muallim kita Abdullah muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Dalam ayat, coba kita perhatikan, dalam ayat 183 surah Al-Baqarah, dia bukan kata sifat, tetapi apa? Kata kerja. Okay? Kata kerja. Kata kerja. Tattaquna. Taf'aluna. Taskutuna. Tazhabuna. Tashrabuna. Itu. Tattaquna. Yang pertama, kata kerja. Yang kedua, dari segi masanya apa? Present continuous tense. Kata kerja yang berterusan. La'allakum tattaqun. Bukan la'allakum muttaqun. Kalau la'allakum muttaqun membawa makna berpuasalah kamu sebagaimana orang-orang terdahulu diwajibkan berpuasa, niscaya kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Tetapi tidak, lebih tepatnya la'allakum tattaqun maknanya berpuasalah kamu sebagaimana telah difardukan puasa tersebut kepada orang-orang sebelum kamu, supaya kamu meneruskan nilai-nilai takwa. Meneruskan nilai-nilai takwa atau ketakwaan. Nilai-nilai takwa. Salat, puasa, sedekah, membaca Quran adalah amalan-amalan takwa. Ulang-ulang. Salat, puasa, sedekah, umrah, dan sebagainya, itu adalah amalan-amalan takwa. Amalan takwa. Sebenarnya, yang diinginkan oleh Allah kepada kita adalah bukan hanya amalan takwanya, tetapi nilai-nilai takwa. La'allakum tattaqun membawa makna supaya dengan puasa tersebut kamu kekal dalam nilai-nilai takwa. Apa itu nilai-nilai takwa? Dan apa sahaja ciri-ciri orang yang bertakwa? Orang-orang yang bertakwa ini kita boleh lihat di antaranya banyak sekali. Ya, di antaranya kita coba lihat di dalam surah Ali Imran. Ya. Dalam surah Ali Imran, di situ Allah mengatakan, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Okey, kita cuba buka dahulu di dalam Al-Quran sama-sama. Surat 67. Ya. Perhatikan Ali Imran ayat 133
133, surah ketiga ayat 133. Ya. Uiddat lil muttaqin 133. Dah jumpa semua? Okey. Allah menyediakan jannah, kebun-kebun surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Ia disediakan oleh Allah hanya khas untuk orang-orang yang bertakwa sahaja. Siapa itu orang yang bertakwa? Okey. Al-Quran menerangkan kepada kita dalam bentuk 2-in-1. Apa itu? Dalam bentuk amalan dan nilai. Hebatnya Al-Quran. Bentuk amalan dan nilai amalan tersebut. Yang pertama, yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Di sini amalannya, praktikalnya. Orang yang bertakwa itu adalah mereka orang-orang yunfiqun. Perhatikan yunfiqun present continuous. Orang yang rajin menafkahkan. Yunfiquna sentiasa, continue, istiqamah. Dalam apa? Dalam menafkahkan hartanya, infaq. Fis sarra'i wad dharra. Kalau kita nak cakap jangan. Dalam perkataan fis sarra sama ada dalam keadaan mereka senang ataupun dharra ataupun dalam keadaan susah. Ini amalannya. Nilainya apa? Nilainya apa? Orang yang bertakwa itu memiliki jiwa sosial. Satu, Allah sebut. Orang yang bertakwa, ciri yang pertama adalah memiliki sifat sosial. Oke? Ya. Keterangan ini dalam ayat 134. Lafaznya adalah bentuk praktikal, amalannya, tetapi nilai. Saya katakan hebatnya Quran apabila ingin menerangkan kepada kita dia 2-in-1. Bahkan ada sampai 3-in-1, 4-in-1. Maka boleh kita katakan sebagai jawami' al-kalim. Satu perkataan yang mewakili banyak makna. Yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang sentiasa menafkahkan hartanya dalam keadaan susah ataupun dalam keadaan senang ataupun susah. Itu praktikalnya, amalnya, nilainya apa? Orang yang berjiwa sosial dalam apa jua keadaan. Kita relate dengan hadis Nabi SAW. Apa kata Rasulullah? Allah itu suka dengan orang kaya yang pemurah. Tetapi Allah lebih suka kepada orang miskin yang pemurah. Masya Allah. Kenapa mu'alim? Kita boleh faham. Orang kaya pemurah itu biasa. Dia pemurah sebab dia kaya. Ya. Harta dia berjuta-juta. Bagi orang yang kaya raya, simpanan dia beratus juta, dia bersedekah dengan 1 juta tu macam dia batuk je. Dia batuk keluar duit. Mana tak ada apa-apa bagi dia. Tapi ada orang yang miskin, yang dia pun susah. Dan dia pun susah. Tetapi dalam keadaan susahnya pun dia masih suka bersedekah. Allah cukup sayang dengan orang macam. Cukup sayang. Dan banyak kalau kita nak relatekan kalau kita dalam YouTube itu ya, ada pemberita daripada Amerika, perempuan yang akhirnya masuk Islam hanya kerana melihat betapa Islam itu indah. Ya. Beliau dijemput untuk
bermalam di rumah orang Palestin, yang mana mereka juga kesusahan. Maka si tamu dia suruh tidur di rumahnya kan. Maka tamu dia pun tidur. Esok pagi dia bangun, dia terkejut. Mana tuan rumah semua ni? Dia keluar rumah, ternyata dia terkejut. Terkejut setengah mati. Kenapa? Suami, isteri, mak, ayah dengan anak-anak tuan rumah tersebut tidur di bawah pokok. Tidur di bawah. Kenapa? Mereka sanggup mengalah untuk menjamu, untuk menghormati tetamunya. Ini yang menggugah. Akhirnya si wartawan tadi bertanya, kenapa kamu buat seperti begini? Kata orang tadi yang mengatakan, Allah, agama kami memerintahkan seperti ini, menghormati tamu laksana raja. Mereka hanya ada satu bilik di rumah tersebut. Orang miskin. Maka si pemerintah tadi ingat, dia kata, oh saya ingat kamu ada beberapa bilik. Maka saya pun tidur di bilik tersebut. Dia kata, saya minta maaf. Kata si tuan rumah, oh tidak. Anda tidak salah apa-apa. Sebab begitulah kami diajar oleh Islam. Tergugah dia masuk Islam. Contoh. Maknanya apa? Kalau orang yang kaya berbuat kebaikan itu biasa. Tetapi orang yang miskin, orang yang susah, yang dia pun susah sebenarnya, tetapi masih ada nilai-nilai sosial dalam diri dia. Allahu Akbar. Ya, Allah cukup bangga dengan orang yang seperti begini. Maka orang yang bertakwa yang pertama adalah jiwa sosial. Maknanya apa? Kita hubungkan dengan tugas kita. Selepas Ramadan, kekalkan jiwa sosial. Jangan sebaliknya ya. Apa? Sosial. Dia dengan sosial dengan sosial. Kan? Sosial dengan sosial. Dia hanya baik ketika Ramadan saja dia baik. Dia rajin bersedekah Ramadan saja. Di luar Ramadan dia kembali kepada kedekutnya. Masya Allah. Okey. Jadi tugas kita yang pertama selepas Ramadan ini, kita mendalami ayat ini. Apa itu? Mengekalkan nilai Ramadan. Nilai takwa yang pertama, memiliki jiwa sosial. Yang kedua, wal kadhiminal ghaidh. Praktikalnya apa? Orang-orang yang dapat menahan amarahnya. Nilainya apa? Al-kadhiminal ghaidh bermakna apa? Orang yang dapat mengontrol dirinya. Mengontrol dirinya. Mengontrol dirinya. Keluar Ramadan, Allah ingin melihat. Sebulan kita dilatih oleh Allah dalam kem latihan Ramadan. Keluar daripada Ramadan, Allah ingin melihat kita. Sudahkah kita dapat mengontrol diri kita atau masih lagi kita dikontrol oleh hawa nafsu kita? Ini homework yang kedua. What next after Ramadan? Yang kedua, kekalkan nilai takwa, yaitu sila kontrol diri kita, hawa nafsu kita. Yang ketiga, wal'afina 'anil nas. Orang yang mudah memaafkan orang lain. Itu amalannya, itu praktikalnya, memaafkan orang lain. Apa nilainya? Berlapang dada. Itu nilainya. Praktikalnya apa? Mudah memaafkan orang lain. Ikhwani, akhwati, rahimakumullah. Dalam beberapa ayat Al-Quran, bukan satu, bukan dua. Ada banyak. Di mana Allah menawarkan pengampunannya kepada orang-orang yang mudah mengampunkan orang lain. Memaafkan orang lain. Yes, kita sedar bahawa
luka tidak boleh hilang sekelip mata. Luka yang di kaki, yang di tangan, yang di tubuh tidak akan hilang hanya dengan ucapan minta maaf. Yes, itu kita akui bersama. Tapi makin lama kita memaafkan orang, makin lama juga Allah mengampuni dosa-dosa kita. Makin cepat kita maafkan orang, insya Allah cepatlah juga Allah memaafkan dan mengampuni dosa-dosa kita. Terkadang iblis ataupun syaitan dia berbisik di hati. Apabila orang datang minta maaf kepada kita, dia berkata, engkau senang cakap maaf, aku yang sakit. Betul. Kita tak nafikan. Ya, luka yang berdarah tidak akan hilang sekelip mata hanya dengan kata-kata maaf, excuse me, sorry. Yes, kita akui. Tetapi di sebalik itu, tuan-tuan dan puan sekalian, Allah membuka pintu langit apabila kita membuka pintu kemaafan. Apabila kita maafkan orang lain, hati masih sakit, tapi ingat, kita merindukan ampunannya Allah. Maka ambillah masa Ramadan ini untuk membuka pintu kemaafan. Mu'alim nak sharing. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillah. Nenek Mu'alim nak sharing. Pengalaman Mu'alim. Jadi Mu'alim ni selama sebulan berada di Bogor. Bukan di Surabaya, di Bogor, di Jawa Barat. Itu kurang lebih, kalau yang normal tu 8 jam lah. Tapi sebabkan trafik kan boleh sampai 12 jam perjalanan. Jadi Bogor tu di Jawa Barat, di Jakarta, Bogor, Bandung. Mu'alim kan tinggalnya di Surabaya. Jadi apa yang Mu'alim nak cerita di sini, alhamdulillah dengan izin Allah, dengan kurnia Allah, dengan izin Allah. Pengalaman yang Mu'alim dapatkan Ramadan ini, ada dua keluarga yang mereka sudah sekian lama tidak bertegur sapa. Sekian lama dah. Bukan tahunan, puluhan tahun. Lebih 20 tahun. Hingga ke cucu pun tak bertegur sapa. Hanya masalah apa? Ya Allah, hanya masalah perniagaan, harta. Inilah manusia. Ya, sebodoh, sepandai-pandainya orang akan menjadi bodoh sebab kerana duit, sebab kerana harta. Ya. Mak bapak bukan orang yang bodoh pun, semua pensyarah universiti. Tapi sebab kerana apa? Mereka sampingan ada perniagaan. Ya. Saling sikut kanan, sikut sini, sikut kiri, sindir sana, sindir sini, tak bertegur sapa. Allahu Akbar. Kadang Mu'alim pun nak tergelak juga. Ya. Tak bermakna segulung ijazah. Kan? Jadi hilang makna segulung ijazah tu. Tinggi-tinggi sekolah luar negara. Ya, tapi hanya kerana pasal duit 1,000, 2,000 berapa, sanggup tak bertegur sapa. Padahal Allah Nabi, bahkan Allah dalam Al-Quran menjanjikan bahawa apa? Allah memutus orang-orang yang memutus silaturahim. Alhamdulillah dengan barakah, dengan izin Allah, dengan barakah Ramadan, tepat pada 25 Ramadan, mereka kembali lagi dalam suasana yang begitu mengharukan. Begitu mengharukan. Masya Allah. Mu'alim pun ikut banjir air mata juga. Begitu mengharukan. Keluarga sekian, 20 sekian tahun. Tak bertegur sapa, bermusuhan. Bahkan ada saling serang dengan menggunakan sihir. Tahap macam itu. Dengan izin Allah, dengan izin Allah. Dengan pendekatan Quran, hati ke hati, nasihat dan sebagainya. Dengan izin Allah, dengan izin Allah. Alhamdulillah. Mereka dapat kembali disatukan. Ya, Mu'alim berdoa, saya kata, mudah-mudahan malam ini adalah malam di mana Allah membuka pintu langit. Doa kita, Allah menyambung kembali silaturahim di antara kita. Dan yang penting adalah mudah-mudahan ini adalah malam qadar, di mana malam ini Allah membuka semua pintu-pintu langit untuk mendengar doa-doa dan hajat-hajat kita. Suatu pengalaman yang tak dilupakanlah selama sebulan Mu'alim di
Bogor ini, dengan izin Allah kita dapat menyatukan keluarga yang sudah sekian puluh tahun yang mereka saling bermusuh hanya kerana tak seberapa harta dunia yang mereka perebutkan. Okay, kita teruskan. Wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Nah, tiga orang ini siapa itu? Orang yang sosial, okay? Orang yang dapat mengontrol dirinya, dan orang yang mudah melapangkan dadanya. Mengontrol dirinya, melapangkan dadanya. Ketiga golongan ini disebut Allah sebagai muhsinin. Orang-orang muhsinin. Sebab itulah kenapa Mu'alim dengan kawan-kawan membina tempat perjuangan kita dengan Baitul Muhsinin. Di antara pujinya ini, ada orang-orang yang dalam keadaan susah pun mereka masih lagi membantu Mu'alim dalam dakwah di pedalaman. Untuk apa ini? Untuk membantu kita. Kita tidak ada bantuan sama sekali daripada kerajaan. Di mana-mana yang membantu, memberikan, alhamdulillah kita berikan kepada mereka. Tak banyak pun, tapi setakat mengurangi bebanan mereka. Dakwah mesti tetap berjalan, walaupun kendala kita besar sebenarnya. Ada orang-orang muhsinin, iaitu yang mereka sampai saya sendiri kata-kata, ya Allah tak payah makcik. Sebab beliau pun dalam keadaan susah, tapi dia kata, Ustaz kali nak sharing. Tak banyak Ustaz. Subhanallah. Subhanallah. Orang-orang yang Allah, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah cukup sayang kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Seterusnya, ada lagi tak? Ada sambungannya. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim. Yang keempat, nilai takwa ini praktikalnya. Praktikalnya apa? Mereka orang-orang yang apabila mengerjakan kekejian, perbuatan yang keji, fahisyah, aw zalamu anfusahum, atau menzalimi diri mereka sendiri, zakarullah, mereka segera mengingati Allah. Itu amaliyahnya. Apa nilainya di sini? Nilai daripada ayat ini adalah orang-orang yang segera bertaubat, orang-orang yang suka bertaubat, orang-orang yang memperbanyak istighfar dalam hidup mereka. Walladzina idza fa'alu fahishah aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Okay? Zakarullah fastaghfaru lidzunubihim. Nilai yang keempat, nilainya apa? Orang bertakwa itu adalah orang yang suka bertaubat, suka beristighfar kepada Allah. Istighfar. Istighfar. Minta ampun kepada Allah. Jangan hanya Ramadan beristighfar. Di luar Ramadan pun demikian. Jadikan sepertiga malam terakhir di penghujung malam kita sebagai masa untuk kita beristighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian teruskan, wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Yang kelima, dari segi amaliyahnya apa ini? Dan mereka tidak meneruskan apa yang mereka lakukan. Maknanya apa di sini? Orang yang sentiasa sedar akan perkara-perkara yang dapat menjerumuskan dirinya kembali kepada kesesatan. Bermakna mereka orang-orang yang harus sentiasa tahu, oh ini jalan kesesatan ini. Walam yusirru ala ma fa'alu. Dan mereka tidak meneruskan apa yang sudah mereka lakukan. Maknanya di sini, mereka sedar
apabila mereka melakukan sesuatu atau hendak melakukan sesuatu, mereka tahu perkara ini akan dapat membawa mereka kepada kemurkaan Allah. Dengan bahasa yang lain ini mudah macam mana ni? Dia peka dengan dosa. Dia peka dengan dosa. Dia peka dengan maksiat. Dia peka. Dia tahu. Dia belum buat maksiat tu dia dah sedar ini dah bermula dah ni. Seperti kan susah itu maksiat lidah kan. Lidah. Dia bila cakap dia kata, kamu tahu tak si fulan misalnya. Bila dia bermula dengan tahu tak keadaan si fulan, dia sedar. Ups. Dia kata, ini nampak gaya nak menghala ke sana. Maka dia segera memutus pembicaraan. Tapi orang yang hanyut dengan hawa nafsu, mereka teruskan dengan dengan soalan tadi. Kamu tahu tak tentang si fulan? Oh, aku tahu. Dia kata, apa cerita? Habis. Mereka menceritakan orang yang ketiga. Dan itu adalah hukumnya apa? Sama seperti makan bangkai. Allah sebut dalam surah Hujurat. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Adakah kamu mahu, wahai orang-orang yang suka mengumpat saudaranya di belakang? Ini kamu disamakan oleh Allah, kamu seperti memakan bangkai saudara kamu, ya Allah. Bermakna apa? Apabila kita membicarakan orang ketiga di belakang, maka hukumnya sama dengan makan bangkai. Hukumnya apa? Halal thayyiban ke apa? Makruh ke haram? Haram. Haram. Kita seronok membicarakan orang ketiga seakan-akan kita tengah menyantap bangkai yang sudah ada belatung dengan ulat tu dengan begitu sedapnya. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Ya, hati-hati. Hati-hati. Apabila sudah tercukupi 5 syarat ini, ulaika jazaohum maghfiratum mir rabbihim, masyaallah. Ayat yang ke sambungannya itu 136. Itulah kata Allah, orang-orang yang mendapatkan pahala daripada Tuhan mereka dalam bentuk apa? Dalam bentuk maghfirah, ampunannya Allah. Wa jannat, dan surga-surga, kebun-kebun di surga. Tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, yang mengalir di bawahnya mata-mata sungai. Berapa lama? Tak ada berapa lama. Khalidina fiha, kekal selama-lamanya. Masya Allah. Wa ni'ma ajrul amilin. Dan itulah senikmat-nikmatnya, sehebat-hebatnya, setinggi-tingginya pahala yang Allah berikan kepada amil, orang yang melakukan perbuatan 5 di atas tadi. Ya, bukan teori saja, amil yang melakukan. Yang mana tadi? Yang pertama tadi, orang yang sosial, orang yang yang berlapang dada, orang yang dapat mengontrol dirinya. Yang keempat, orang yang apabila dia mengerjakan suatu dosa, dia segera bertaubat. Bermakna orang yang suka bertaubat kepada Allah. Orang-orang yang sentiasa beristighfar kepada Allah. Dan yang kelima, mereka orang-orang yang sensitif kepada perkara-perkara yang boleh membawa mereka kepada maksiat. Dia ada perasaan sensitif tu. Ya, sensitivity kepada perkara-perkara yang boleh menjerumuskan mereka kepada maksiat. Ciri-ciri orang yang bertakwa. Sebab itulah kita pernah bahas, takwa itu bermakna di antara maknanya wiqayah, menjaga. Orang yang dapat menjaga dirinya daripada melakukan dosa,
dipanggil orang yang bertakwa, dan takwa itu ada the highest level, ya, level yang tertinggi dalam kehidupan hamba-hamba Allah di sisi Allah. Jadi lima ini di antara perkara-perkara asas yang perlu kita kekalkan. Apa selepas Ramadan? Sekurang-kurangnya, tuan-tuan bapak sekalian, sekurang-kurangnya 5 sifat ini kita teruskan. Merujuk kepada ayat tadi, la'allakum tattaqun, supaya kamu meneruskan nilai-nilai takwa yang sudah kamu praktikkan, yang sedang dan yang akan kamu teruskan. Sebab bentuknya adalah bentuk present continuous tense. Tattaqun tu verb, kata kerja. Ya, bukan kata sifat. Kalau kata sifat la'allakum muttaqun atau muttaqin, semoga supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Lebih tepatnya supaya kamu meneruskan amalan dan nilai-nilai takwa. Jadi Allah inginkan kita selepas Ramadan ini sekurang-kurangnya 5 sifat tadi ada dalam diri kita. Jom sama-sama dari muallim sendiri, kita semua, ya, tetap kita meneruskan jiwa sosial, ya, suka membantu. Apalagi saya yakin tuan-tuan, puan-puan, kita kita sedar, kita tahu sekarang kita betul-betul disakiti oleh orang-orang Yahudi, orang Israel, laknatullah alaihim ajma'in. Ya, mereka orang-orang Yahudi. Mereka menyakiti saudara-saudara kita di Palestin. Bukan hanya doa yang kita kirimkan, bantuan yang kita kirimkan. Mana-mana yang boleh kita berikan kepada mereka, kita berikan kepada mereka. Apa yang dapat kita lakukan, ya, untuk mendoakan mereka, kita doakan mereka. Ya, tidak perlu menunggu surat edaran daripada Jabatan Agama untuk membaca Qur'an Nazilah, tak payah. Baca Qur'an Nazilah. Jangan tunggu. Tak payah nak tunggu, nantilah tunggu edaran daripada Jabatan Agama belum nak Qur'an Nazilah. Qur'an Nazilah tak payah tunggu, tak ada syarat dia nak tunggu edaran. Ya, kita boleh buat di rumah sendiri pun, kita boleh buat. Boleh kita buat. Okay? Berjamaah pun buat. Kita ingatkan imam, tuan imam. Kita kata tuan imam, boleh tak isya ini ke, atau maghrib ini ke, zuhur, asar ini, kita baca Qur'an Nazilah. Tapi tekan ada imam yang terlalu, apa orang kata, ekstrim. Dia kata, saya tak berani nak baca Qur'an Nazilah sebab tak ada surat edaran. Allahu Akbar. Qur'an Nazilah tak payah tunggu surat edaran Jabatan Agama Islam. Datang musibah yang menekan, yang menzalimi saudara-saudara kita di bumi Allah mana saja. Bacakan Qur'an Nazilah. Minta kepada Allah, jaga mereka ya Allah, saudara-saudara kita. Ya, akhwati, puan-puan yang solat di rumah pun demikian. Baca Qur'an Nazilah. Minta doa. Mereka saudara kita. Mereka saudara kita. Walaupun tidak ada ikatan darah kita dengan mereka, tetapi ada yang lebih dalam mengikat kita daripada sekadar darah. Apa itu? Ukhuwah Islamiyah. Contoh yang real bagaimana? Orang-orang muhajirin Ansar. Orang-orang muhajirin yang berhijrah pada bumi Mekah ke Madinah. Langsung tak ada hubungan darah. Tak ada. Saudara pun tak ada, sepupu pun tak ada, langsung tak ada. Kawan pun tak kenal pun. Tetapi apabila mereka diikat dengan tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, datang orang-orang daripada Mekah sebagai muhajirin, berjumpa dengan Ansar Madinah. Sambutan orang-orang Ansar kepada orang muhajirin lebih daripada mereka menyambut saudara mereka sendiri. Allahu Akbar. Inilah yang pernah dinyatakan bahawa sebenarnya ukhuwah Islamiyah itu lebih erat, lebih kukuh daripada hubungan tali silaturahim semata-mata. Ya, ukhuwah Islamiyah. Jadi sebenarnya kita dengan saudara kita di Palestin, ya, memang kita tidak ada hubungan darah dengan mereka, tidak ada hubungan rahim dengan mereka, tetapi ingat, kita diikat Allah dengan tali yang sangat kuat, yaitu tali tauhid.
Ya, inilah yang mengikat kita. Sakit mereka, sakit kita. Berdarah mereka, berdarah kita. Apabila mereka dipukul, maka kitalah yang sakit. Ini yang Nabi sebut al-muslim lil muslim. Nabi kata, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kal jasad. Idza ishtaka minhu 'udwun tada'a sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Mathalul mu'minin, perumpamaan orang-orang yang beriman itu fi tawadihim, pada urusan kasih sayang mereka, wa tarahumihim, dan saling mencintai di antara mereka, kamatsal jasad, seperti seumpama anggota tubuh. Idza ishtaka minhu 'udwun, apabila anggota tubuh yang satu merasa sakit, tada'a sa'irul jasad bis-sahri wal humma, maka semua anggota tubuh pun ikut merasakan sakit, bahkan tak bertidur malam. Apabila tapak kaki terpijak paku, mulut berkata Allahu Akbar, mulut berkata Allahu Akbar, tangan kanan segera memegang dibantu tangan kiri, kemudian air mata meleleh, menangis, menahan sakit. Semua anggota tubuh malam badan panas. Padahal yang kena tapak kaki je. Tapi semua anggota tubuh kita akan merasakan sakit. Itulah umat Islam. Yang disakiti mana? Di Palestin. Tapi kita di sini mesti merasa sakit lebih daripada itu. Masya Allah. Ya. Mualim banyak dapat kiriman-kiriman video, sampai ada video yang Mualim tak nak tengok. Ya, tak nak tengok Mualim. Budak Palestin disiksa, disembelih. Tak nak tengok Mualim. Bukan hanya menangis, sakit hati ni. Ya Allah. Hati memang tak nak kata lah. Kalau Yahudi depan tu memang langgar teruslah. Mati-mati syahid. Marah tu. Tak tahu nak cerita. Tapi apa daya kita jauh daripada mereka. Tapi ingat, sejauh-jauhnya kita boleh mengirimkan kepada mereka nazilah. Kita minta kepada Allah. Allah ma'izzal Islam wal muslimin. Ya Allah, muliakan Islam ya Allah, dan orang-orang yang beriman. Allahumma ahlikil kafarah. Ya Allah, ahlik, hancurkan ya Allah, jahannamkan ya Allah orang-orang kafir wan nasara, orang Nasrani, orang Yahudi yang mereka musuh Islam. Tak kerti bahasa Arab, tak payah, gunakan bahasa kita. Gunakan bahasa kita. Ya, bahasa kita lah, bahasa Melayu. Kalau dalam solat bagaimana? Seperti kunut subuh, okay. Kemudian kita tambah di belakangnya Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin. Allahumma ansurna wal muslimin. Itu saja. Allahumma ansurna wal muslimin. Allahumma ansurna wal muslimin. Allahumma ansurna wal muslimin. Ya Allah, tolong kami ya Allah dan semua orang-orang Islam. Ya Allah, tolong kami ya Allah dan semua orang-orang Islam. Ya Allah, tolong kami ya Allah dan semua orang-orang Islam. Doa macam itu. Ya, kalau kita tak hafal Arabnya yang panjang, sekurang-kurangnya Allahumma ansurna wal muslimin. Allahumma ansurna wal muslimin. Allahumma ansurna wal muslimin. Ya Allah, tolong kami ya Allah dan orang-orang yang beriman, orang Islam. Baik. Sampai di sini mungkin ada beberapa soalan daripada peserta. Tugasan kita selepas Ramadan terkandung di dalam ayat terakhir, bukan ayat, perkataan terakhir daripada surah Al-Baqarah ayat 183 yang kita kupas lebih mendalam tadi, yaitu dalam ayat tersebut mengatakan supaya kamu meneruskan nilai-nilai takwa. Di mana nilai takwa itu? Kita lihat di dalam surah Ali Imran tadi ayat 133, 134 dan 135 yang kita bahas tadi. Maka kekalkan, sama-samalah kita mengekalkan. Mau katakan tadi, kalau kita bersedekah dalam keadaan senang, Allah suka. Tapi Allah suka lagi apabila dalam keadaan susah pun
kita masih suka bersedekah, berinfak, mewakaf dan sebagainya. Baik. Sila, ada beberapa soalan mungkin dari ikhwan, akhwat. Okey. Okay. Kalau tidak ada, maka kita berhenti sampai di sini. Kita berehat sebab dalam pukul 10.30 nanti kita akan ada talaqi kembali. Jadi walaupun kita sudah melepas satu Syawal, dan muallim pun sudah secara tertulis mengucapkan selamat Aidilfitri, tapi rasanya muallim ingin mengambil kesekian kalinya mengucapkan kepada semua selamat menyambut Aidilfitri. Mudah-mudahan Allah menerima semua amal ibadah kita, mengampuni semua dosa-dosa kita. Taqabbal minna wa minkum, taqabbal ya karim fi kulli amin wa antum bi khair. Dan kita ucap juga tahniah dan alfan mabruk kepada muallim kita, Muallim Abdullah Muttaqin, yang baru saja mendapatkan cahaya mata beliau yang ketiga. Dan untuk tahun ini ke hadapan kita lebih semangat lagi. Ya, semangat lagi membaca Al-Qurannya. Sebab ada orang yang bertanya, dia kata, muallim, sampai bila kami nak baca ni? Saya kata, sampai muallim berpuas hati dengan bacaan. Berpuas hati macam mana muallim? Kita ada standard kita. Ya. Kalau saya nak masukkan di sini sedikit tentang pengajian kita. Ya, ada beberapa yang bertanya apa kita punya standard kita. Susah senang sebenarnya. Ya. Senangnya teorinya. Jadi macam ini. Pastikan tuan-tuan, puan-puan tidak melanggar yang 5 lahnun jali. Ya, 5 lahnun jali. Kalau itu dalam membaca 5 muka surat terlepas 5 itu, maka sempurnalah bacaan tuan-tuan, puan-puan. Okey. Apa itu? Sebutan huruf tak boleh salah. Baris pun tak boleh salah. Atas bawah tu tak boleh salah. Okey, ini yang masuk kategori lahnun jali. Kesalahan yang fatal, kesalahan yang nampak sangat. Jadi jangan sampai tersalah huruf, sebutan huruf. Ya, ataupun kemudian panjang pendek. Ya. Jadi kalau masih bacaan fabima rahmatin, dibaca fabima, itu belum boleh. Ya. Okay. Kemudian apa lagi nih? Yang lahnun jali yang lain seperti waqaf yang salah, ibtidaknya yang salah. Ya, jadi terkadang tuan-tuan puan-puan, terkadang kita rasa kita dah okey dah. Kita rasa. Tapi tentu kita perlu cermin dalam hidup kita. Ya kan? Kita rasa kita okey. Tapi kita tengok cermin, ya Allah, ada kekurangan kita. Cermin kita siapa? Guru kita. Ya, guru kita ataupun sahabat kita. Mereka lah yang bagi tahu kekurangan kita. Kita kerap kali merasa kita dah cukup dah okey dah. Macam kita harian kita aku dah okey dah ni. Tapi kita masih memerlukan cermin untuk bercermin. Betulkah aku dah okey ni? Dalam konteks ilmu, apa cermin kita? Guru kita, muallim kita. Okey. Sebab itu nanti apabila sudah hafal juzuk 30, nanti insya-Allah kita akan per juzuk kita akan bagi nanti seperti kita panggil sebagai syahadah, bukan ijazah, bukan ya, syahadah. Untuk ijazah masih tinggi level dia. Kita hanya akan bagi syahadah saja. Di antara syaratnya adalah sekurang-kurangnya 3 muallim menyatakan bersetuju dengan hafazan tuan-tuan perempuan. Contoh, si Ahmad dia sudah menyerahkan hafazannya kepada muallim Furqan juzuk 30. Contoh ya. Saya menyatakan okey, saya bersetuju dan saya menerima bacaan anda juzuk 30. Itu si Furqan saja. Kemudian nanti saya akan menyerahkan tuan-tuan puan-puan si Ahmad tadi
kepada mungkin muallim Abdullah Muttaqin atau muallim Faras atau muallim Syahril atau Syahir, mana-manalah. Sekurang-kurangnya 3, kalau kami dahulu 8. Yang muallim dulu 8 penguji. 1 tak puas hati, tak boleh lulus. Tapi untuk kita tak apalah. Bagi senang sikit lah ya. Ini nanti mungkin 3 lah kot. 3 atau 4 lah nanti kita bincangkan. Okay. Jadi kalau 4 orang muallim ni dia bersetuju dengan hafazan tuan-tuan puan-puan, maka barulah kita berikan syahadah hifzu juz 30. Syahadah juz 30. Bukan 30 juzuk kah? Tak boleh 30 juzuk. Tak bukan 30 juzuk 3, juzuk 30. Ini dia. Sebab terkadang mungkin muallim Furqan terima hafazannya, tapi bila pindah ke muallim Syarif, macam mana boleh lupa pula? Kan? Jadi itulah kelemahan masing-masing. Jadi insya-Allah mudah-mudahan selepas ini kita lebih giat lagi, kita lebih rajin lagi, betulkan bacaan. Ada di antara kita yang muallim sudah bukan 1, bukan 2, ramai yang bacaannya jarang berjumpa dengan muallim Furqan. Kemudian sesekali dalam jadwal dapat dengan muallim dengar bacaan ni jauh berbeza dengan dulu, Masya Allah. Muallim suka dengan bacaan yang bagus. Jadi kalau muallim kata okey baca terus sampai 4 muka surat tu bukan saya enjoy lah tu. Tapi kalau 2 muka surat muallim kata cukup. Itu mah something wrong lah tu. Jadi kita nak tahu kualiti bacaan kita. Kalau muallim suka baca okey bagus, baca terus, cantiklah tu. Tapi kalau 1 muka surat, 2 muka surat maka cukup. Bermakna apa? Banyak yang perlu kita perbaiki lagi. Okay? Jadi ini sajalah hiwar perbincangan kita pada pagi hari ini. Insya-Allah mudah-mudahan Allah mengekalkan dalam diri kita jiwa istiqamah untuk selalu berbuat kebaikan dan meneruskan nilai-nilai takwa yang selama sebulan kita dilatih oleh Allah dalam kem latihan Ramadan, sehingga kita betul-betul menjadi hamba-hamba Allah yang salihin, hamba-hamba Allah yang muttaqin, ya, sehingga tak sia-sia ibadah Ramadan kita. Dan juga kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah segera mengangkat musibah COVID ini. Ya, COVID ini ini memang musibah yang sangat besar lah. Kalau ikutkan cerita Nabi Yusuf, Allah bila menjatuhkan satu musibah, ya, pada zaman Nabi Yusuf, itu apa? 7 tahun nak tunggu selesai, nak settle. 7 tahun. Bayangkan, ini kita setahun lebih pun kita dah macam ini keadaannya. Allahu Akbar. Kalaulah diulang kembali oleh Allah sejarah seperti musibah pada zaman Nabi Yusuf 7 tahun. Tak tahu nak cerita apa. Baik, jadi doa kepada Allah. Dan yang terakhir berdoa untuk saudara-saudara kita yang berada di Palestin. Allah selamatkan mereka. Allah selamatkan mereka. Dan Allah selamatkan kita semua. Jazakumullah khairan. Usikum bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Alim. Sama-sama. Terima kasih Ustaz. Jangan lupa berdoa. Segera berdoa.